Ay, mano, aquí. Hasta no, dimaste. Aku lah apa dulu ni. Weh, mana gini nak gila lewat ni. Oh lo, kata nak gini tu. Kita sah. Oh, nampar. Aduh, nunggu tadi. Oh, lama lah. Oh, lewat sikit. Bosik, oh lo. Okey, tak boleh. Pergi, pergi. Lewat kadang-kadang. Oh, memang. Ah. Tahu tak mana kita nak pergi ni? Kita nak pergi Pak Sahur ni. Kamu baru pasti okey. Kedah apa ni? Lewat kafe. Ada yang baru. Lepas flip awal sikit. Lepas flip awal sikit, depan sikit ada kedai makan. Lepas ada logong. Masuk kamu baru. Terik lah, jumpa kedai. Dekat lah, main tu teragi. Oh, kedai awak. Dia manja gimana tu? Nampak kelewat molek. Patut nama kelewat pun. Oh, kelewat molek di tepi jalan. Oh, lho. Ah, boleh pergi kali ni. Nak pergi kak. Oh, tu kedai tu. Aku panggil kedai-kedai mak kafe. Kedai mak kafe tu. Oh, nampak boleh tegak ni. Nampak kelewat bijak tu, nama tu. Boleh tegak gapok sorok. Mari kita pergi. Oh, kat dia tu. Sini dah kita kelewat kafe dalam kampung-kampung baru. Pasti bekeh. Dalam kampung. Buat tu lah cikacok buat murah tu jolo. Oh, jolo lah. Sini ada jual belakang. Murah-murah. Cikacok ada, kabur Maggi ada. Apa, burger pun ada ni. Ice blender. Jagung. Special pun ada ni. Kabur Maggi ni. Harga pun murah. Ha, jadinya boleh lah boy ala kapur ni jual. Dia kecok RM5 ni. Eh, air batu kocok ada juga. Air kocok ada juga. Kalau kita nak ada kecok 3, 3 tak? Ha? 3 batu kita. So, tak faham. Oh, jalan dah. Bukit aku ajuk mesin tu sedap. Pasal dia manja duduk ayak aku sini dalam kampung. Kampung baru ni, nanti kecok pegul lima riak. Oh, oh kalau dia manja mari ya, kita kena tegak. Oh, kalau dia mari ya, bagi sedap. Oh, bagi sedap. Memek. Oh, saat ni pada. Eh, apa? Oh, laju molek. Aku tak boleh kau ni, aku kena dua. Resok kau ni, ha? Tak apa lah. Oh, bila-bila ramai ke, dek. Ah. Oh, kawe tak jago do. Padang ego do. Nak tanya, padang ego do. Oh, sedak di moya padang ni. Sedak. Eh, mai nak drama ke je kecok di moya ni. Bagi sedak ni. Ngapok sedak dah ni aku. Aku tak nak alusion ni. Ngeruo. Pasal ada wan jadi ngapu banyak mai ke. Mai ni kita drama kita drama deh. Oh, boleh. Kawe de mati go ni ngetangi kawe mati no. Bagi jadi ya. Kawe lekak benar ni. Kau nak makan aku? Oh, itu ada air ya? Letak kau ni. Oh, air. Minum sikit je juga ada. Oh, buat hati. Dek, kabu Maggi special ada sini. Kau nak cerah boleh lah. Kabu Maggi ada juga tu. Oh, boleh tegak? Kak, tak. Mari tegak tu. Oh, kak, kabu Maggi soy. Oh, jadi kabu Maggi pun. Angry Bird pun ada. Saya nak terang ni juga eh. Nampak sedap yang ada Grim. Angry Bird lah. Pedak. Gak. Terang saya percaya. Oh, boleh. Pedak. Aku tak nipu. Oh, apa yang ni jadi ni. Aku makan sekali juga. Nak lagi. Aku nak tu, aku. Okey, so siapa-siapa berdekatan dengan Pasif K, Kampung Baru ataupun di area Tupak, boleh mari kedai Kaja. Kita makan cikecok lima ria. Kabu Maggi. Ha, jago manis sia ada. Lepas tu ayam guting ada. So, kalau ada masa hok duk Pasif K tu mari jalan kedai Kaja. Glewak Cafe, Kampung Baru.